Alright. Hey, apa tu? Betul-betul. Jangan macam kedi tua aja, lembik aja. Baliklah kalau tak mau belajar. Ha, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Cepatlah sikit. Itu. Ha, ni, apa ni? Ni tengok ni. Ha, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Tengok, gemuk. Betul-betul kau. Harap badan aja kau ni. Dah kalah kau pergi ke kebau tu. Umuk kencang. Lipat cengkang. Cekik tekan mata buntang.